Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati sekalian. Sebelum ini kita dikejutkan dengan pengumuman ataupun dengan berita berkaitan dengan Perhimpunan Selamatkan Malaysia. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein juga sebelum ini ada membuat kenyataan bahawa diarah untuk tidak menyokong mana-mana perhimpunan berkaitan dengan ini. Nah, saudara-saudara, akhirnya dalam satu artikel dari BH Online ataupun biharian.com, polis akhirnya membuat satu pengumuman yang pasti mengejutkan ramai, terutamanya kepimpinan Perikatan Nasional sebagai penganjur untuk perhimpunan tersebut. Polis buka kertas siasatan. 25 peserta himpunan dipanggil rakam keterangan. Polis akan memanggil 25 individu untuk diambil keterangan bagi membantu siasatan berhubung Himpunan Aman Selamatkan Malaysia di Ibu Negara. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Nur Delhan Yahaya berkata, kesemua mereka dipanggil untuk membantu siasatan selepas polis membuka satu kertas siasatan berkaitan perhimpunan itu. Beliau berkata, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 9 dalam kurungan 5 Akta Perhimpunan Aman 2012, Seksyen 4 dalam kurungan 2 dalam kurungan B Akta Perhimpunan Aman 2012, Seksyen 4 dalam kurungan 2 dalam kurungan E Akta Perhimpunan Aman 2012. Hasil pemerhatian, kira-kira 850 orang terdiri daripada ahli pertubuhan bukan kerajaan ataupun NGO, ahli politik dan beberapa individu yang dikenal pasti dan sedang dikenal pasti menyertai perhimpunan itu. Setakat ini, seramai 25 orang sudah dikenal pasti dan pada masa yang sama, beberapa individu sedang dikenal pasti untuk dipanggil ke Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi untuk diambil keterangan. Nur Delhan berkata, kertas siasatan sedang dilengkapkan sebelum dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan lanjut. Kira-kira 1,000 peserta perhimpunan berkumpul di Masjid Jamek Kampung Baharu sebelum berarak dengan berjalan kaki ke Kompleks Beli Belah Sogo. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Alauddin Abdul Majid pada sidang media berkata, himpunan itu didapati tidak mematuhi undang-undang diperuntukkan mengikut Akta Perhimpunan Aman 2012. Beliau dilaporkan berkata, penganjur himpunan berkenaan tidak mematuhi garis panduan pemakluman kepada pihak polis seperti yang diperuntukkan dalam akta itu. Nah, saudara-saudara, bagi saya ini satu lagi pendedahan baru yang pasti mewujudkan Perikatan Nasional. Mungkin ada yang berkata, adakah kepimpinan dari PN yang ditangkap? Tetapi di dalam artikel ini, hanya 25 peserta himpunan dipanggil rakam keterangan dan identitinya tidak dikenal pasti. Tonton apapun, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Mohon bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati sekalian. Satu lagi kejutan baru untuk kepimpinan Perikatan Nasional. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga timbalannya Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang, dan sudah pasti untuk Tun Mahathir juga ini adalah satu kejutan baru yang mengejutkan. Tonton apapun, dari satu artikel dari syabudin.com, sokongan terbuka GPS kepada Anwar hingga Pilihan Raya Umum ke-16 sudah boleh membuatkan kerenggah-kerenggah berhenti gugat kerajaan. Kita juga mendengar sebelum ini, kepimpinan dari Perikatan Nasional ada menyatakan kerajaan akan bertukar masa yang terdekat. Tetapi sehingga hari ini, masih lagi berdiri teguh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, PHBN sebagai kerajaan perpaduan hari ini. Nah, saudara-saudara, akhirnya GPS mengumumkan sokongan kepada Anwar sehingga PRU 16.
Menurut artikel syabudin.com, dalam kegairahan PN yang nampaknya masih tak berkesudahan mahu menjatuhkan kerajaan, semua orang sedar perkara itu mustahil menjadi kenyataan tanpa sokongan GPS daripada Sarawak. Ini kerana GPS mempunyai 23 ahli parlimen dan jumlah itu boleh dikira penentu yang sangat penting kepada sebarang perubahan kerajaan. Memandangkan PN hanya ada 74 ahli parlimen, jika mereka ingin menjatuhkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim, selain perlu mendapatkan sokongan GPS, juga harus disertai oleh GRS di Sabah yang mempunyai 6 ahli parlimen, kemudian hendaklah ditambah dengan sekurang-kurangnya 7 lagi ahli parlimen daripada Barisan Nasional. Itu pun jumlahnya masih belum mencecah 112, bilangan paling minimum untuk menukar kerajaan. Selebihnya masih perlu mendapatkan sokongan daripada warisan 3 kerusi parlimen dan Parti Kesejahteraan Demokratik Sabah yang juga mempunyai 1 ahli parlimen. Sokongan daripada MPBN pula tidak mudah diperolehi kerana di bawah Akta Lompat Parti, sokongan secara individu dengan menjajah SD tidak lagi berharga, kecuali mereka meletak jawatan dan kemudian bertanding semula. Hanya setelah memperolehi semua sokongan tersebut, barulah kerenggah-kerenggah yang menjadi pengacau kerajaan ini boleh bersukaria dengan kejayaan agenda menebuk atap sekali lagi. Oleh kerana mudah sudah mengumumkan tidak lagi menyokong kerajaan perpaduan, ini berarti jika PN benar-benar mahu menjatuhkan kerajaan, mereka sudah ada 1 tambahan kerusi parlimen yang diperolehi secara percuma. Begitulah lebih kurang susun aturnya jika ingin menukar kerajaan. Tetapi dengan pengumuman GPS untuk terus memberi sokongan kepada Anwar menerajui negara sehingga PRU16 akan datang, ini bermakna terpadamlah sudah impian dan angan-angan PN itu. Pengerusi GPS yang juga Premier Sarawak Abang Johari Tun Openg berkata, sokongan itu penting agar wujud kestabilan yang membolehkan kerajaan persekutuan ditadbir dengan lebih fokus. Kami memberi anda, Anwar, sokongan penuh dan memiliki kerajaan persekutuan yang stabil sehingga pilihan raya seterusnya, menurut Premier Sarawak. Kalas, tutup bukalah, tutup bukulah, sudah segala-galanya dengan pendirian terbuka Abang Johari ini. Hadi Awang yang berkali-kali kata kerajaan akan bertukar, kali terakhir kononnya bulan Ogos lalu, tentu saja paling kecewa dengan pendirian terbaru GPS ini. PN ini boleh berhenti daripada terus berangan-angan, bermimpi atau berterusan ingin menjadi kerengga yang mengacau kestabilan kerajaan. Mereka kini harus menerima hakikat bahwa Anwar kekal sebagai PM sehingga PRU16 pada tahun 2027 akan datang. Kepada PN, tiada pilihan lain. Ada di depan mata mereka sekarang ini selain harus memberi khidmat yang terbaik di kawasan parlimen masing-masing. Dalam hal ini kebetulan baru-baru ini ada MPPN sudah mengeluh di dalam parlimen sebab kekeringan wang untuk berkhidmat kepada rakyat sehingga katanya terpaksa mengguna wang sendiri untuk bersedekah. Inilah masanya untuk PN datang kepada Anwar bagi memuktamadkan perjanjian keyakinan dan perbekalan atau CSA agar semua wakil rakyat boleh berkhidmat dengan lebih baik kepada rakyat di kawasan masing-masing. Tapi CSA itu hanyalah berkaitan peruntukan pembangunan saja. Dengan imbalannya mereka harus memberi sokongan kepada semua orang, maafkan saya, semua rang undang-undang yang dibentangkan kerajaan di parlimen. Duit gaji sebagai ahli parlimen yang banyak itulah yang patut diguna untuk sedekah dan apa-apa belanja yang berkaitan, menurut Syabudin Husin ataupun Syabudin.com.